Assalamualaikum dan selamat pagi semua. Baiklah. Uh, saya akan memperkenalkan diri saya terlebih dahulu. Nama yang diberi ialah Sofa Isha Muhammad Sazali dari kelas Radiologi Semester 2. Ha, adanya saya pada pagi ini adalah untuk membuat video pendek mengenai dua program yang saya telah hadiri iaitu Seminar Kenegaraan Malaysia Madani pada tanggal 8 Ogos 2025 dan Ceramah Kesedaran Jenayah Remaja, Remaja Hebat Negara Selamat pada tanggal 29 Ogos 2025. Jadinya, saya ditugaskan untuk menceritakan segala inti parti program ini. Jom kita teruskan. Baiklah, saya akan menguraikan berkenaan seminar Kenegaraan Malaysia Madani terlebih dahulu. Jadinya, pada seminar ini kami telah didedahkan dengan pelbagai sejarah negara Malaysia. Jadi, saya akan menguraikan secara ringkas dan juga padat mengenai ini. Pertama sekali, pada tahun 1948 terbentuklah Persekutuan Tanah Melayu PTM yang telah menggabungkan 11 negeri. Selain itu, seperti yang korang tahu, negara kita pernah dijajah oleh empat kuasa besar iaitu Portugis, Belanda, British dan juga Jepun. Kemudian pada tahun 1955 pilihan raya umum pramodika buat pertama kali. Akhirnya pada tanggal 31 Ogos 1957 laungan keramat merdeka telah dilakukan. Ini menandakan Tanah Melayu telah bebas daripada penjajahan. Merdeka! Merdeka! Namun begitu pada 13 Mei 1969 telah tercetusnya peristiwa berdarah yang telah menggugatkan keharmonian negara. Oleh sebab itu, kerajaan telah menubuhkan Majlis Gerakan Negara Magiran yang telah dipengerusikan oleh Tuan Abdul Razak. Tambahan pula, ketika itu lahirlah rukun negara sebagai paduan rakyat dengan dua bahagian utama iaitu objektif sebagai hala tujuh negara dan lima prinsip utama sebagai pegangan kita bersama. Hakikatnya, selepas merdeka, Malaysia membentuk sistem pentadbiran berasaskan demokrasi berparlimen dan raja berpenambagaan. Inilah yang telah diterangkan dalam bab tiga pengajian Malaysia. Dalam sistem demokrasi, rakyat diberi kuasa untuk memilih pemimpin melalui pilihan raya umum. Maka, Setiap undian adalah suara rakyat dalam menentukan masa depan negara. Manakala dalam sistem raja perpelamagaan, raja menjadi lambang kedaulatan, payung negara dan simbol perpaduan rakyat. Kuasa raja pula tertakluk kepada perlembagaan persekutuan agar pertabiran negara berjalan dengan adil dan teratur. Akhir sekali, negara Malaysia bukan sahaja negara yang telah merdeka. Malah ia menjadi negara yang bersatu padu, negara yang berdaulat dan negara yang harmoni. Sesungguhnya sistem demokrasi berparlimen dan raja berperlembagaan menjadi tiang seri utama untuk menjadikan Malaysia kekal harmoni sehingga ke hari ini. Ha, jadi itulah segala intipati yang saya dapat sepanjang program ini. Seterusnya, saya akan menghuraikan ceramah kesedaran jenayah remaja, remaja hebat negara selamat. ASP Syaridatul Aflaha binti Ismail telah membuka mata saya mengenai pelbagai aspek dan isu kes-kes jenayah yang telah dilakukan oleh remaja seusia saya. Penglibatan kes-kes jenayah ini telah berlakunya daripada rumah, komuniti dan juga sekolah. Punca-punca berlakunya kes-kes jenayah ini ialah daripada menjadi ahli kongsi gelap, cinta monyet dan marah kepada pihak berkuasa iaitu penjaga asrama ataupun pensyarah terdapat tiga punca utama menjadi gangsterism iaitu budaya samseng, kongsi gelap dan juga buli. Seterusnya, terdapat pelbagai isu kes jenayah seksual yang telah berlaku kepada remaja di zaman sekarang. Sasaran ialah wanita dan juga golongan kanak-kanak. Terdapat sebanyak 60% mangsa rogol yang berusia 16 tahun ke bawah dan kebanyakan mangsa mengenali perogol terdapat 8 kes jenayah seksual yang telah berlaku di zaman sekarang. Antaranya ialah merogol, meliwat, mencabul kehormatan dan lain-lain. Antara punca utama menjadi kes seksual jenayah ini ialah kurang diberikan perhatian, kurang didikan agama dan mudah terpedaya. Secara tuntasnya, ibu bapa perlu lebih mengambil perhatian dan memberi kasih sayang yang sepenuhnya kepada anak-anak mereka kerana Uh, kurang diberi perhatian dan kurang kasih sayang adalah antara punca berlakunya kes-kes jenayah -kes ini Selain itu, ibu bapa perlulah menerapkan ilmu agama yang lebih mendalam terhadap anak-anak mereka Pihak sekolah juga boleh menjadi penasihat utama sekiranya pelajar mereka telah terlibat dengan kes-kes jenayah -kes ini hmm. Baiklah, di akhir video ini saya akan memberi ulasan mengenai kedua-dua program ini. Yang pertama, seminar kenegaraan Malaysia Madani. Seminar ini sangat bagus diadakan kerana masih ramai kalangan pelajar tidak mengetahui tentang sejarah negara Malaysia. Dan ia juga dapat menarik minat para pelajar untuk lebih memahami dan mendalami tentang sejarah negara Malaysia. Seterusnya, ceramah kesedaran jenayah remaja ceramah ini telah membuka mata pelbagai pihak, terutamanya para pelajar. Hal ini kerana mereka akan lebih berwaspada dan menjauhkan diri sekiranya mereka secara tidak langsung terlibat dengan kes-kes jenayah ini. Hasutan rakan sebaya, kurang kasih sayang daripada ibu bapa, kurang didikan agama adalah antara punca utama berlakunya kes-kes jenayah ini. Jadinya semua pihak perlulah lebih berwaspada sekiranya anak-anak mereka ataupun para pelajar mereka terlibat dengan kes-kes jenayah ini. Jadinya itu sahajalah ulasan yang saya dapat berikan sepanjang program ini. Sekian daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.